Storyteller London Network Daily Post. Menta perlong nora spi ko kubur. Pelim ke spi India ya samud ke senar leno laskar itaiba. Haka jingle persia hasyopian. Tong ni sngap. Ka PTI News Agency gong. Yap samud ke leno akwe ke jingle persia berki security force hasyopian. Hajamu ber Kashmir. Laingut ke spi ke du ik jingim jongki. Namar baka kali jongki ke aksiden. Haka litiga cika-cika jongka ni ke jingle persia. Ka kanun spi ke dang yelek cika-cika yelek persia. Haka por baka kali jongki ke putut cerut serok. Security force kill pelong dah kejingkir kod bat thwet. Hari ini bayok jing tip sepang kejingdon jong kileno. Hapan yang kejing thwet, kileno kisiat cik ispai. Kabala yalam sya kejing ilai persya. Sangut kileno laskar itaiba. Kiyap ha kejing siat keliang. Kabakan tublang ha kejingir thama. Halor kinong teribelah. Kublishibun, Storyteller, dan Dana 2 Daily Post.